Assalamualaikum, selamat sejahtera kepada anda yang sedang menonton Mahir at Didik TV KPM ketika ini. Apa khabar adik-adik semua? Ha, dah bersedia ke belum untuk kita memahirkan diri kita dalam satu lagi mata pelajaran yang Kak Rina rasa memang sangat penting apatah lagi untuk adik-adik yang berada di sekolah menengah atas. Hari ini mata pelajaran yang dipilih untuk kita mahirkan diri kita adalah berkenaan dengan ekonomi. Tapi apa tajuknya? Aa, sekejap lagi, Kak Rina akan kongsikan. Baik, sebelum tu, Kak Rina nak wawarkan kepada adik-adik semua. Ini berkenaan dengan kes COVID-19 yang melanda negara kita, di mana kita masih lagi berjuang dan kita masih lagi perlu untuk mematuhi SOP yang ditetapkan. Memandangkan semalam sahaja, kes adalah sebanyak 15,000. 902 kes satu angka yang amat menggusarkan dan juga membimbangkan kita. Jadi apa yang kita perlu lakukan adik-adik sebagai rakyat sebagai masyarakat perlu untuk terus mematuhi SOP yang ditetapkan seperti memakai pelitup muka dan sentiasa kena mencuci tangan walaupun hanya berada di rumah. Kalau dah keluar rumah jangan lupa untuk bawa gel pembasmi kuman sentiasa sanitasi tangan anda. Dan kalau adik-adik berjumpa dengan rakan-rakan atau sesiapa sahaja ke kedai dan sebagainya di tengah beratur tu, pastikan ada jarak di antara adik-adik dan juga individu lain sekurang-kurangnya satu meter. Kita masih lagi berjuang untuk menentang wabak COVID-19. Okey adik-adik, rasa Kak Rina kan semua dah tak sabar nak mengikuti kelas kita pada hari ini berkenaan dengan mata pelajaran ekonomi tapi kenalah ada guru penyampainya okey jom kita saksikan serba sedikit profil guru penyampai pada hari ini itu dia tadi guru mahir kita untuk mata pelajaran ekonomi mani sangat orangnya. Ini dia Kak Rina nak alu-alukan kehadiran Cikgu Muspirah Ahmad Salim dari Sekolah Menengah Kebangsaan Pendidikan Khas Setapak Kuala Lumpur. Apa khabar Cikgu? Alhamdulillah. seronok dapat bersama dengan Cikgu. Kali pertama ya saya. kita bersua untuk mata pelajaran ekonomi ini. Dan yang pastinya juga, cikgu tidak berkesorangan memandangkan mata pelajaran hari ini. Kita adalah khusus untuk adik-adik yang berkeperluan khas dalam pendidikan khas. Kita akan bersama dengan Cikgu Kulina dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sultan Abdul Samad Petaling Jaya yang merupakan guru bahasa isyarat kita pada hari ini. Terima kasih kedua-duanya kerana bersama dengan Mahir at Didik TV KPM. Baik, Cikgu untuk makluman semua seperti yang Kak Lina wawarkan tadi memandangkan ini slot merupakan slot pendidikan khas, jadi Cikgu Muspira dan juga Cikgu Kulina dibenarkan untuk membuka pelituk muka bagi memudahkan adik-adik kita membaca gerak bibir Cikgu Muspira untuk tujuan pembelajaran pada hari ini. Jadi dipersilakan Cikgu. Aa, dan seterusnya, walaupun cikgu kita di dalam studio sahaja, kita masih lagi mengamalkan setiap SOP yang sudah pun ditetapkan. Jadi permulaannya nak minta dulu Cikgu Musfira untuk mensanitasi tangan terlebih dahulu sebagai langkah kita berjaga-jaga. Kak Lina pun akan mensanitasikan tangan juga. Okey, berbalik kepada topik mata pelajaran ekonomi yang akan kita kongsikan bersama dengan adik-adik kita di rumah Cikgu Musfira kita nak belajar apa hari ini? apa yang kita nak mahirkan dalam mata pelajaran ekonomi okey uh, hari ini uh -huh. kita akan mempelajari topik um, alat dasar ekonomi okey topik ini uh -huh. uh, di bawah standard pembelajaran 5.3.1 uh -huh. uh, menjelaskan maksud alat dasar ...fiskal, uh, menjelaskan maksud alat dasar kewangan... Uh -huh. ...dan juga murid-murid boleh menjelaskan alat dasar kewangan... ...yang digunakan oleh bank pusat untuk uh, mengawal uh, keadaan ekonomi. Okey. Dan Cikgu Musfira, dipahamkan juga bahawa mata pelajaran ini... Uh, ...adalah mata pelajaran dalam arus perdana. Uh -huh. Di mana adik-adik kita yang berkeperluan khas juga... Uh -huh. turut mengambil mata pelajaran yang sama. Mungkin Cikgu nak kongsikan sedikit. Okey. Untuk makluman semua... Uh -huh um mata pelajaran ekonomi ini sebenarnya adalah uh, mengikut KSSM yang murid normal sahaja iaitu murid arus perdana namun murid-murid uh, berkeperluan khas penglihatan dan juga pendengaran juga mengambil mata pelajaran ini semasa SPM mereka Uh, dan juga uh, oleh itu ada sedikitlah dia punya uh, penambahbaikan masa uh, masa uh, SPM tetapi untuk uh, belajar mereka menggunakan standard yang sama okay. tak ada tak ada beza tak ada beza hmm. ya baiklah bagi tujuan pembelajaran kita hari ini apakah sebenarnya standard pembelajaran dan juga objektif yang akan kita capai ataupun adik-adik kita akan capai sepanjang satu jam sensi pembelajaran pada hari ini okey uh, Um, untuk standard pembelajaran yang saya sebut tadi okey di bawah 5.3 ini murid-murid uh, perlu memberi um, um, maksud kepada uh, alat dasar fiskal dan juga alat dasar kewangan. Okey seterusnya murid-murid boleh menerangkan bagaimana setiap alat itu dapat digunakan untuk mengawal keadaan inflasi. Kita akan terang daripada um, apa yang perlu kita buat dan apa kesan-kesannya kepada ekonomi setelah dilaksanakan alat dasar tersebut. Hmm, ini juga menyentuh tentang masalah ke kemelesetan ekonomi negara kan cikgu? Kan? Ya betul. Bagaimana sebenarnya yang akan dilakukan oleh pihak bank pusat dan juga pihak institusi kewangan dalam usaha sebenarnya kita nak memastikan pertumbuhan ekonomi negara kita dalam keadaan stabil. Tepat sekali Rina. Ah, okey. Cikgu, murid-murid hmm. kita ni sebenarnya tak sabar tahu nak mengikuti kelas pembelajaran kita pada hari ini. Tapi kita nak berehat dulu sekejap boleh cikgu? Boleh insya-Allah. Okey adik-adik, bersedia dengan buku teks anda kita akan memberi fokus terhadap pelajaran alat dasar ekonomi dalam mata pelajaran ekonomi. Sekembalinya nanti, kita terus akan mulakan kelas kita di Mahir at Didik TV KPM. KPM Didik TV KPM Bank Negara Malaysia menurunkan kadar se dasar semalaman OPR kepada 2.75% daripada 3%. Pengurangan OPR ini merupakan langkah awal untuk peroleh trajektori pertumbuhan yang lebih baik serta kestabilan harga. Kali terakhir kadar OPR berada pada paras 2.75% adalah tahun 2011. Dalam kenyataan dasar monetari pertama tahun ini, BNM berkata ekonomi global dijangka terus berkembang pada kadar sederhana tahun ini. Petunjuk semasa dan ketegangan perdagangan yang reda menjurus kepada peningkatan aktiviti perdagangan global. Pada masa yang sama, pelonggaran dasar monetari di beberapa ekonomi dijangka terus menyokong aktiviti ekonomi. Namun risiko penurunan pertumbuhan ekonomi kekal ekoran ketegangan geopolitik dan ketidaktentuan dasar di beberapa negara boleh menyebabkan kemunculan semula ketidaktentuan pasaran pasaran kewangan. Menurut BNM inflasi utama pada purata 0.7% pada 2019 diunjur meningkat tahun ini namun kekal sederhana. Bagi penganalisis ekonomi pula penurunan kadar OPR adalah tepat pada masanya bagi merangsang ekonomi negara. Pastinya ia akan memanfaatkan pengguna dalam bentuk kos pembiayaan yang lebih rendah. Ini termasuk pembelian dan pinjaman rumah yang bersandarkan kepada kadar pinjaman asas BLR. Ketida. Okey adik-adik itu dia tadi uh, seber sedikit ringkasan daripada klip bulletin utama berkenaan dengan OPR overnight policy rate atau kadar dasar semalaman. Cikgu nak tanya juga cikgu dah kita menonton bulletin utama tadi berkenaan dengan OPR apa agaknya perkaitannya dengan mata pelajaran yang kita nak belajar pada hari ini? Okey, murid-murid. Sebenarnya video tadi, cikgu nak tunjukkan bahawa uh, kerajaan melalui bank pusat telah menjalankan usaha lah untuk uh, me mengawal keadaan ekonomi kita. Okay. Di mana sebenarnya OPR itu akan memberi kesan kepada uh, BLR uh, pinjaman uh, dekat bank-bank. Lah. Okay. So, ini akan memberi kesan kepada kos pinjaman. So, dia akan menurunkan kos pinjaman. So dengan cara ini sebenarnya dia akan menarik uh, minat uh, individu dan juga institusi kewangan untuk membuat pinjaman. Bila banyak pinjaman so mesti akan ekonomi kita akan boleh berkembang insya-Allah. Okey, baik Cikgu Musfira, uh, untuk topik kita berkenaan dengan alat dasar ekonomi. Sebagai permulaan, mungkin Cikgu nak terangkan tentang apa itu alat dasar ekonomi? Okey, so saya akan ke sana lah. Silakan untuk... cikgu. Okey. Murid-murid, sebenarnya alat dasar ekonomi ini dia ada dua iaitu alat dasar fiskal dan juga alat dasar uh, kewangan. Uh -huh. Okey, alat dasar fiskal uh, akan dilaksanakan melalui belanjawan negara. Okey. Okay. Dan alat dasar uh, kewangan pula akan dilaksanakan melalui Bank Negara Malaysia. Okey jadi okey alat bila sebut belan, belan, dilaksanakan melalui belanjawan negara sebenarnya alat dasar fiskal ini ialah satu alat yang akan mempengaruhi uh, yang mengubah uh, dasar cukai dan juga dasar perbelanjaan kerajaan. Mm -hmm. Okey manakala alat dasar kewangan pula ialah satu dasar yang dilaksanakan oleh Bank Negara Malaysia dan dia akan mempengaruhi jumlah uh, edaran wang dalam pasaran. Okey ya. Yeah. Um, jadi alat dasar fiskal ni ada alat dasar fiskal mengembang dan juga alat dasar a uh, menguncup. Okey alat dasar fiskal mengembang dan alat dasar uh, kewangan mengembang akan dilaksanakan apabila nak mengawal keadaan deflasi. Deflasi tu maksudnya Rina yeah. keadaan ekonomi yang gawat. Okey mm -hmm. iaitu uh, keadaan ekonomi di mana uh, ramai uh, pekerja yang menganggur Tinggi lah. Pengangguran. Ha, pengangguran yang tinggi dia nak. Okay. Okay. Manakala keadaan yang kedua di mana alat dasar menguncup ini akan dilaksanakan apabila nak mengawal keadaan inflasi. Inflasi ialah keadaan di mana harga barang meningkat berterusan di pasaran ini memberi kesan yang buruklah kepada ekonomi kita. Jadi kerajaan perlu kawal dua-dua keadaan ini untuk mencapai keadaan keseimbangan. Okey. Ah, ha, faham itu. cikgu. Ya. Jadi itu secara ringkasnya ya. berkenaan dengan alat dasar ekonomi ya, ya. iaitu dasar fiskal dan dasar kewangan. Hmm. Seterusnya cikgu, apa yang kita oh. nak tahu nak berikan kepada murid-murid okay. kita? So, kita oh. tengok di sini cikgu. Mm -hmm. Okey, Sorina hari ini cikgu datang ni uh, ada uh, apa? Uh, Sikitlah cikgu ada bawa, bawa buat pameran. Cantiknya ah. cikgu. Cikgu buat sendiri ke ni? Ah ni anak saya yang buat. Oh, ah. kreatifnya anak yeah, cikgu. Baru 7 tahun. Iya. Pandai. Okey, so saya uh, bolehlah kalau Rina nak beli. Uh -huh. Okey, ada uh, kita ada jual lah. Oh, so yeah. minat eh, tak? Juga sangat berminat ni cikgu. Alamak. Tak ada Alah, duit Rina. Boleh lah pula, satu Rina ni cantik ni. Tak ada duit. Eh, sekejap. Macam ada duit lah cikgu. Ha. Ha, ha. ada duit. Ah, <laughs> ha, boleh lah saya nak okay. beli so yang mana Rina berkenan. Kejap ya, saya dari belakang tak nampak cikgu. Oh, saya suka yang ni lah cikgu nampak laut tenang saja. Ah, yeah. ha. dapat saya jual satu. Berapa harga yang cikgu? Ini sebab hasilnya ni, saya jual 500 saja. Ah, inilah harga yang oh, okay. saya beli ya, cikgu. Okey. Dan kalau kita lihat kat sini, uh, cikgu tadi dah menawarkan hmm. barangan kemudian saya membelinya. Apa berkaitan yeah. untuk pembelajaran kita seterusnya cikgu? Okay, sebenarnya lakonan yang cikgu tunjukkan tadi kita nak tunjukkan tentang um, pemintaan. Okey, uh, di mana kalau kita tengok tadi pada peringkat awal mm -hmm. Rina tak nak beli. Mm. Sebab apa dia tak nak beli walaupun dia dah berkenan. Okey, dia minat, memang minat nak beli, tapi dia tak nak beli sebab tak ada kuasa membeli. Okey, sebab duit. tak ada duit. Okay. Sebab kuasa membeli ada pada duit. Dan mm. ha, itu dia. Selepas Rina dah ada ingat ada ada duit, dia mm -hmm. akan uh, beli, bukan? Ah yeah. so maksudnya bila ada kuasa membeli barulah uh, pemintaan itu akan berlaku. Okey, okay. baik. Pemahaman yang cukup jelas di situ bila ada kuasa membeli itu... jadi kuasa pemintaan juga menjadi lebih tinggi ya cikgu. Yeah. Seterusnya cikgu. Okey, so kita akan teruskan dengan hmm okay, kita. Penerangan tentang mm -hmm. pemintaan tadilah. Okey. Boleh cikgu? Saya pusing sana lagi eh. Ya. Okey. Okey. Seterusnya kita akan tengok uh -huh. macam mana. Okey, um, alat dasar fiskal dan alat dasar menguncup tadi uh -huh. dan juga alat dasar kewangan mengembang dan alat dasar kewangan menguncup ini dapat mengawal uh, keadaan ekonomi tadi nak mengawal inflasi dan juga nak mengawal deflasi. Ini yang saya akan terang sekarang. Okey. Okey. So, um peringkat awal tadi saya dah sebut. Yeah. Kalau mengembang kalau ada rasa mengembang kita nak mengembangkan sebenarnya kita nak kembangkan permintaan. So setakat ini saya akan menunjukkan okay. Wah, cikgu, cikgu payung okay. ya. Okey. So mungkin ada murid yang tak faham maksud kembang. So okay. kembang kita akan buka payung. Kita nampak kita kembangkan buka payung, payung tu. So kita kembangkan payung. Okey, kembangkan payung ni seolah-olah kita sedang mengembangkan permintaan kita kuncupkan payung. Okey. Kita sebenarnya kita nak kuncupkan permintaan. permintaan. Okey. Uh -huh. Alright. So sebab itu saya uh, nak sebut kat sini apa yang nak dikembangkan. Uh -huh. Okey, sebab so, tadi kita cakap tentang permintaan. Betul. Danya dalam ekonomi uh, uh, ekonomi dalam ekonomi permintaan sangat penting. Kalau tak ada permintaan tak ada kegiatan ekonomi yang dapat dilaksanakan. Betul? Sebab um, barang dapat dijual, kita tengok contoh tadi, barang dapat dijual bila ada permintaan. Okay. Kan? Betul. Jadi kerajaan sedar, eh mm -hmm. uh, pakar-pakar ekonomi sedar. Alright, dia akan sedar dia, dia sedar di mana bila mempengaruhi permintaan ...ia akan mempengaruhi kegiatan ekonomi. Mm -hmm. Alright. So jadi alat dasar fiskal mengembang, dia akan mengembangkan permintaan. So ia akan menambahkan bekalan wang dalam pasaran dan seterusnya akan meningkatkan permintaan aggregate maksudnya permintaan keseluruhan. Sama juga alat dasar fiskal mengembang akan me, me, mengembangkan permintaan, akan meningkatkan permintaan. Okey, sebab kita tahu sebenarnya nak kawal deflasi iaitu keadaan kemelesetan, kita perlu tambahkan permintaan supaya keadaan ekonomi uh, merancak. So dapatlah menyelesaikan masalah deflasi. Okey seterusnya uh, mengurangkan uh, alat dasar fiskal menguncup dan juga alat dasar kewangan menguncup sama yang perkataan menguncup itu dia akan mengurangkan permintaan aggregate. Yang ini bertujuan untuk mengawal inflasi. Okay. Cuma kalau di bawah alat dasar kewangan dia satu step lagi sebelum ni nak mengurangkan permintaan aggregate mm -hmm. kita perlu mengurangkan bekalan wang dalam ekonomi. Okey Rina, oh, saya ya. ada buat tulisan beril ni Rina. Okey. Ya, Rina boleh baca ke? Oh, ah, nak try baca ke? Saya tak biasa sebenarnya tulisan beril ni cikgu. Hmm. Kena pegang ke cikgu ya, kan? Ya, tentu. Okey, beril cara membaca beril ialah menggunakan sentuhan. Okey. Ha, okey. Ini so, kalau belajar faham, faham. Kalau cikgu. kita perasan juga, uh -huh. Kenapa saya guna putih saja? saya tak pakai kala-kala. Tapi putih ni pun penting untuk budak murid-murid penglihatan. Kerana kalau kita banyak kala uh, tak bagus okay. sebab dia akan mengganggu wah cikgu sebab tu saya punya ni mm -hmm. kita gunakan uh, background hitam dan juga uh, dia punya background tulisan ni kita pakai putih untuk dapatkan kontra. Itu okay. sedikit info tentang murid-murid penglihatanlah sebab itulah hmm. kat sini kita tengok ada tulisan braille yeah. ya bagi memudahkan murid-murid kita yeah. membaca tentang uh, alat dasar ekonomi ni yeah, ya, cikgu okey Okay. so mungkin okay, berkaitan dengan uh, uh, apa Cara mengawal inflasi dan deflasi tadi tu uh perkua -huh. dia adalah mengawal permintaan. Okay kita meningkatkan permintaan untuk mengawal uh, deflasi. Kita kurangkan permintaan untuk mengawal inflasi. Uh -huh. So ingatlah, oh, ingatlah konsep payung uh -huh. kembang, payung kuncup. Kembang untuk kembangkan permintaan, uh -huh. kuncup untuk kuncupkan permintaan. Cikgu, okay, mungkin ya. saya nak tanya satu soalan. Kalau tadi bila cikgu menyentuh tentang kita nak mengawal inflasi, bagaimana dasar fiskal ini digunakan untuk mengawal inflasi? Insya-Allah kita akan masuk segmen ketiga nanti kita akan oh. terang lebih lanjut macam mana kita nak kawal inflasi dan juga kawal inflasi deflasi mm -hmm. menggunakan alat dasar fiskal dan juga alat dasar Uh, kewangan ini. Hmm. So yang tu kita akan pergi lebih dalam. Okey. Ha daripada Inna. segmen ini apa lagi yang perlu murid-murid faham tentang konsep ini cikgu? Okey, sebenarnya kalau murid-murid tak faham maksud inflasi dan deflasi juga masalah. Okey, so, sebenarnya sebelum kita belajar ini, kita sepatutnya kita faham maksud inflasi dan deflasi lah. Mm -hmm. Okey, sebenarnya inflasi ialah keadaan di mana uh, harga barang meningkat secara berterusan tanpa ada batas. Sebab apa? sebab permintaan yang terlalu banyak di pasaran. Ah, saya tahu kenapa ya. cikgu. Sebab setiap orang dia ada kuasa beli yang ya, banyak betul Rina. Ah, hmm, jadi itu menyebabkan inflasi cikgu. Betul. Okey, okay. tapi kalau situasi deflasi bagaimana cikgu? Okay, deflasi kebaliklah. Hmm, di mana uh, masyarakat tak ada kuasa beli. Okey. Okey, bila tak ada kuasa beli, uh, firma jual barang tak ada siapa nak beli. Hmm. Okey, menyebabkan firma-firma akan tutup kilang. Kita ketika uh, keadaan ekonomi menjadi lembablah, bila tutup kilang ramai pengangguran, pengangguran akan menjadi semakin tinggi. So, kalau kita tak tambah kuasa beli masyarakat, okay. tak tambah permintaan, uh -huh. keadaan uh, deflasi tadi akan makin teruk. Okay. Bila dah makin teruk, memang tak boleh nak dikawal lagi. Hmm. Sebab itu kita kena kawal pada peringkat awal. Baik. Okey. Oh, From uh, Cikgu. Hmm. Baik. Dari segi uh, dasar fiskal dan dasar kewangan ini, apa bezanya Cikgu? Okey sebenarnya dasar dasar fiskal kita laksanakan melalui belanjawan negara. Okey kerajaan akan bentangkan belanjawan mm -hmm. setahun sekat setahun setahun sekali lah untuk untuk tahun yang akan datang Betul. untuk uh, tahun kewangan yang akan datang mm -hmm. biasanya kita akan bentang pada hujung tahun ber, daripada bulan September hingga bulan uh, Disember antara tahun antara masa itulah. Okey manakala uh, dasar fiskal uh, dasar kewangan pula dilaksanakan melalui bank negara. Mm. Okey, bank negara yang akan melaksanakan um, dasar kewangan. Ada beberapa alat tu lah yang kita kita tengok macam mana dia melaksanakan uh, nanti. Okey. Okay. So kita ada lima alat di bawah alat dasar kewangan dan kita ada dua lah alat di bawah alat dasar fiskal. Eh, seronoknya ha. tak sabar pula Kak Rina nak belajar dengan murid-murid cikgu. Ya. Ada dua dasar fiskal adik-adik dan lima dasar kewangan. Sekejap lagi bersama dengan cikgu Musfira, kita akan lihat apakah dasar-dasar tersebut yang dapat menstabilkan pertumbuhan ekonomi negara. Betul cikgu? Ya betul. Okey adik-adik, kita nak berehat sekejap. Sekembalinya nanti di Mahir at TV KPM, kita lihat apakah dasar-dasar ini jangan ke mana-mana kembali lagi dalam Mahir at Didik TV KPM bersama dengan Cikgu Musfira. Ketika ini kita tengah belajar mata pelajaran ekonomi nak memahirkan diri kita tentang alat dasar ekonomi. Yang mana tadi Cikgu Musfira dah sebutkan ada tujuh alat dasar ekonomi, dua dalam dasar fiskal dan lima lagi dalam dasar kewangan. Cikgu, depan kita ada papan putih ini mm -hmm. dan juga tertera di sini dasar fiskal dasar kewangan. Cikgu Musfira mungkin nak terangkan? Ya. Terima kasih, Ridha. Sama-sama. Okey. Kita seperti yang saya cakap tadi, mm -hmm. di bawah dasar fiskal, kita akan mengubah kadar cukai mm -hmm. dan juga kita akan mengubah uh, perbelanjaan kerajaan. So alatnya ialah cukai dan perbelanjaan kerajaan. kerajaan. Hmm. Okey. So, bawah dasar kewangan pula kita ada lima alat iaitu rizab berkanun, uh -huh. rizab tunai, kadar faedah, uh -huh. syarat sewa beli, dan juga surat jaminan kerajaan. kerajaan. Okey, ini adalah tujuh alat yang akan kita bincangkan Okey. untuk mengawal keadaan inflasi dan juga deflasi. Mm -hmm. Macam kita kawal inflasi dan kawal deflasi itu maksudnya kita nak capai kestabilan ekonomi. Lah, Rina. Ya. ya, baik cikgu. Hmm. Baik, bila menyentuh tentang dasar fiskal yang dibagikan pada cukai dan perbelanjaan kerajaan ini, mungkin ada dalam kalangan murid-murid yang tertanya-tanya hmm. cikgu, apa cukai ni? dan apa pula ha. perbelanjaan kerajaan ni cikgu? Ya. So kita akan kenal maksud semua alat ini dulu. Kalau okay. kita tak kenal, kita tak boleh nak guna. Hmm. Jadi kita kena kenal maksud-maksud uh, alat ini barulah kita faham macam mana kerajaan gunakannya untuk menyelesaikan masalah uh, yang berkaitan dengan keadaan ekonomi tadi. Okay. So, sebenarnya cukai, hmm. Rina boleh tolong ambilkan. Um, boleh okay. cikgu. Cukai ini adalah satu bentuk bayaran. Hmm. Okey. Bayaran daripada masyarakat individu ataupun bayaran daripada institusi kewangan ya. atau syarikat ya. okey daripada syarikat-syarikat kepada kerajaan. Okey dalam kata lainnya cukai adalah bayaran wajib hmm. yang dikenakan oleh kerajaan. Ya. Okey Rina. Okay. So, semua orang yang ada pendapatan perlu bayar cukai. So, cukai akan menjadi hasil kepada kerajaan. Okey bila dah collect cukai dikutip cukai semua tu dia akan gunakan untuk buat perbelanjaan. So Rinal uh -huh. boleh tambahkan satu lagi Cik maksud gua. perbelanjaan kerajaan. Uh -huh. Okey. Ini dia maksud dia cikgu? Ya. Perbelanjaan kerajaan pula uh -huh. bermaksud uh -huh. peruntukkan. peruntukan. Okey, peruntukan kerajaan uh -huh. untuk pembangunan negara. Okay, sebenarnya peruntukan kerajaan hasil daripada cukai tadi Kerajaan uh, bukan saja untuk pembangunan okay. Juga untuk uh, mengurus takbir negara juga okay. Okay. Tapi kita akan rujuk lebih kepada uh, pembangunan, pembangunan dalam tajuk ini okay, okay, cikgu. Jangan salah faham nak cakap uh, Cikgu lain cakap cik, uh, peruntukan kerajaan ini bukan hanya untuk pembangunan Dia juga untuk hmm. mengurus Tapi, Tapi kita fokus kita ya, ya cikgu betul. Baik cikgu Okey, okay. saya percaya murid-murid dah jelas tentang cukai dan hmm. pembelajaran kerajaan. Bagaimana pula dengan dasar kewangan, cikgu? Ada lima hmm. di situ. Okey, di bawah dasar kewangan hmm. iaitu di bawah uh, bank negara, hmm. bank negara akan uh, men mengarahkan bank-bank okay. uh, perdagangan hmm. di Malaysia untuk uh, mengubah alat-alat inilah. Okey, okay. iaitu alat rizab berkanun, hmm. rizab tunai. Hmm kadar faedah pinjaman, okay. syarat sewa beli dan hmm. juga surat jaminan. Cuma so, mesti ada adik-adik uh, murid-murid uh, tertanya-tanya apa maksud rizab berkanun dan semunilah. Betul. Okey, so cikgu akan um, akan terangkan maksud okay. setiap alat ini. Okey, okay, rizab ni sebenarnya kata kepada simpanan sebenarnya. Okey, okay, dia adalah simpanan wajib juga. Hmm. Okey, siapa yang wajib simpan? Okey, yang ini ialah Okay. Rizab berkanun. Yeah, ha. berkanun ni kita tengok perkataan berkanun ni macam kerajaan lah kan. Yeah. So dia lebih kepada simpanan wajib bank perdagangan di bank pusat. Oh. Okay, setiap bank perdagangan di Malaysia ini perlu ada simpanan uh -huh. di bank pusat. Bank okay. negara lah cikgu. Ya betul. Okay. Ha ben negara Malaysia BNM tulah. Okey. Okay. So dia mesti simpan ada kadar yang telah ditetapkan. Mm -hmm. Dia boleh naik dan turun. Cara nak kawal dia sama ada dia nak naik kan ataupun turunkanlah nanti. Berdasarkan adakah berdasarkan kepada situasi ekonomi yes, negara cikgu? Yes, betul. Okay. Akan berdasarkan kepada situasi. Baik, ha, okay. faham. So yang kedua ialah mm -hmm. rizab tunai pula adalah simpanan juga. Okay. Simpanan wajib juga. Okey. Okey, simpanan wajib wang tunai di bank perdagangan. Siapa pihak mana yang simpan? Pernahannya bank perdagangan sendiri yang simpan. Oh. Ha. Contohnya bank A hmm. simpan uangnya di bank sendiri. Ya, betul. Faham? Dan dia kena simpan uang itu dia tak boleh dibelanjakan untuk tujuan memberi pinjaman kepada orang ramai. Ha. Maksudnya okay. ada peratusan peruntukan yang perlu untuk simpanan. Yeah. Tidak boleh dibelanjakan semua ah. untuk memberi pinjaman kepada yeah. individu. Yeah. Baik cikgu. Okey, seterusnya ialah kadar faedah. Okey. Okay. Kadar faedah ini uh -huh. adalah sebenarnya yang akan menjadi kos yang akan ditanggung oleh peminjam. Okey. Okay. So bila kita buat pinjaman, kita akan dikenakan faedah. Kalau so, uh -huh. kita buat pinjaman di mana banklah, bank okay. pinjaman mana-mana okay, so kita akan dikenakan faedah. Okay. So faedah itu akan menjadi kos yang perlu ditanggung oleh peminjam. Pinjam RM2,000 mungkin kena bayar RM2,500. RM500 hmm. itulah yang dipanggil sebagai faedah. Yang ditanggung peminjam. Yang ditanggung oleh peminjam. Oh, Okey, jelas ah. cikgu. Okey, seterusnya kita tengok syarat sewa beli. Hmm. Okey, sebenarnya ini ialah syarat tentang syarat dan terma Okay. Semasa membuat pinjaman secara sewa beli. Ini khusus untuk pinjaman uh, yang uh, sewa belilah seperti Persek. kita membeli kereta. Okay. Kita membeli kereta sebenarnya kita bukan membeli, uh, kita sebenarnya kita bayar sewa saja setiap bulan. Okay. Selagi kita tak habis bayar, uh -huh. uh, hak milik kereta itu ialah pihak bank pihak punya. Bank. Uh, itu yang maksudnya pinjaman secara sewa beli. beli. Selepas habis bayar baru akan menjadi hak milik pembeli. Okay. Okay. Faham. Dan yang terakhir adalah surat jaminan kerajaan. Hmm. Okey, surat jaminan kerajaan ini, oh sorry, terbalik, kita Ialah satu surat bertulis uh -huh. oleh kerajaan untuk memperoleh pinjaman. Kerajaan pun perlu buat pinjaman. Kadang-kadang hmm. kerajaan tak cukup. Uh, ...peruntukkan peruntukan untuk menjalankan pembangunan tapi kerajaan perlu buat pinjaman. Tapi kerajaan akan keluarkan satu surat yang bertulis yang dijamin uh, akan memberi uh, uh, pulangan yang lumayan kepada yang memberi pinjaman. Okay. So surat ini akan dikeluarkan oleh kerajaan dan akan dibeli oleh uh, institusi kewangan dan juga orang ramai. Okay. Ha maknanya kerajaan pinjam daripada orang ramai juga. Mm -hmm. Ha adakah cikgu sebenarnya surat jaminan kerajaan ini juga Uh, berdasarkan kepada situasi mungkin ada situasi uh, kerajaan dia boleh menjual surat tersebut dan ada situasi kerajaan boleh membeli betul betul cikgu so, dia akan membuat galakan untuk menggalak untuk memberi okay. ataupun untuk menjual dia tak paksa lah okay. tapi dia bagi mungkin satu galakan dia bagi turunkan faedah ke apa kalau dia ah. nak bagi dia nak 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 menggalakkan. Nak, nak, nak menggalakkan Faham? so ramailah yang akan menjual pada waktu dia perlu perlu jual betul ha, okay. tu, macam tu so sekarang kita akan tengok pula uh -huh. macam mana setiap alat ini digunakan oleh a uh, kerajaanlah sebenarnya. Okey okay, walaupun melalui uh, bank negara sebenarnya oleh kerajaan untuk mengawal keadaan ekonomi. So kita kena keluarkan dululah. Boleh cikgu. <laughs> uh, pastinya adik-adik kita kat rumah pun dah faham maksud setiap daripada dasar fiskal dan dasar kewangan ni yang ada tujuh ya cikgu ya. Ya betul. alat dasar ekonomi uh dan saya percaya uh, kalau faham ni memang mudahlah kalau murid-murid nak jawab soalan betul cikgu. Insya-Allah. Okey, yang seterusnya apa pula kita nak terangkan kepada murid-murid cikgu? Okey, kita akan tengok hmm. bila berlaku inflasi, apa yang kita nak buat. Bila berlaku deflasi, apa yang kerajaan nak buat. Okay. Ha. Buka semua lah. nak buka ya cikgu. Oh alat ni buka dulu. Okey saya okay. buka juga cukai dan perbelanjaan kerajaan. Baik. Okey agak tinggi bagi saya. Oh semua ya. Cikgu boleh? Boleh-boleh. Okey. Okey kita tengok semasa berlaku deflasi uh -huh. dan juga semasa berlaku inflasi. inflasi. Baik. Oh. Saya punya nota dah ke mana dah. Adik-adik di rumah okey. mungkin memerlukan Saya... pemahaman yang lebih jelas hmm. kalau ada buku teks lagi senang ya eh, cikgu. Ya. Ha, boleh buka buku teks sekarang adik-adik. Okey, semasa berlaku deflasi, okey. Dan juga semasa berlaku inflasi. Okey. Okey. So kita sekarang kita oh mana alat? Okey kita nak cikgu cukai. Cuba bantuan saya. Cukai. So kita macam mana kita nak guna cukai dulu? Okey. So eh, kita cikgu. letak cukai kat tengah. Cukai. Ya. Semasa deflasi, apa ya. akan jadi pada cukai kita kat atas? Atas. Ha ya. Okey. Atas cukai. Baik. Kita okay, kita tengok alat pertama kita nak terangkan macam mana cukai hmm. nak kawal deflasi dan juga nak kawal inflasi. inflasi. Alright, oh, so apa kita nak buat? So kita ambil yang naik dan turun, Rina. Baik, cikgu. Uh, ah, okay. Naik dan juga turun. Ah, okay. okay. Apa kita nak buat bila berlaku deflasi? Kita nak naikkan kadar ke kita nak turunkan kadar? Uh, saya rasa kita turunkan. Okey, berlaku deflasi kita tu turunkan betul, betul Rina. Betul. Wow, pandai kat Rina teka ya. Ah, turunkan, ya, turunkan kadar, dan kita bila berlaku inflasi kita kena naikkan kadar cukai. Okey, ha, okay. baik, naikkan kadar. Okey, apa jadi? Hmm. Apa akan jadi? So bila kita naikkan turunkan, itu akan menyebabkan hmm. um, bila kita turunkan kadar cukai sebenarnya kita akan menyebabkan um, permintaan sorry itu tak ada. Kita so, nak naikkan. Bila kita naikkan apa akan jadi cikgu? Okey, kita tengok pendapatan boleh guna kita kita letak dulu. Okey, bagaimana dengan pendapatan hmm. boleh guna? Ya. Kita letak dua-dua dulu. Di apa mana kena? cikgu? Di, sana satu, sini satu. Okey, baik. Okey, sini satu. Baik. Okey, pendapatan boleh guna akan meningkat ke akan menurun? Ah, uh, sewaktu so deflasi ke inflasi ha. cikgu? Okey, semasa deflasi, bila kita turunkan kadar cukai, apa yang berlaku pada pendapatan boleh guna? perbelanjaan boleh guna akan meningkat eh meningkat sorry cikgu yang salah. Oh, ha okey. Okay. Kalau em um, deflasi inflasi pendapatan boleh guna akan turun sebab kita nak menurunkan permintaan masa berlaku inflasi. So permintaan akan turun. Ada permintaan ke situ, Rina? Permintaan tak ada cikgu. Yang uh... ada dengan saya kegiatan ekonomi. Okey. Uh, jadi adik-adik mesti fahamkan konsep ni dulu kan cikgu? Di mana ya, masa deflasi kita akan menurunkan kadar cukai dan pendapatan boleh guna juga akan meningkat. Okey, so permintaan akan menurun. So, saya, saya letak sini nah, ya. Boleh cikgu. Okey, lepas tu uh -huh. kita akan menyebabkan um, tingkat harga akan tingkat harga umum apa jadi? so ini pun kita tengok tingkat harga umum apa apa akan jadi. Okey. Ha. So tingkat harga umum akan Hmm. Tak hmm. sangka Rina teka. Kak Rina teka lah. Ah uh, uh, inflasi ke deflasi cikgu? Okey. Ah uh, deflasi. Deflasi. Ah uh, cikgu nak tahu uh, tingkat harga. Hmm. Tingkat harga. Permintaan um... dulu. Uh, permintaan, permintaan akan permintaan akan meningkat. Okey, permintaan akan meningkat. Terbalik cikgu. Okey. Okay. So tingkat harga akan Meningkat. meningkat. Kat sini kita akan menyebabkan... Uh -huh. permintaan akan menurun. menurun. Sorry terbalik. Permintaan aggregate akan menurun dan akan menyebabkan harga akan menurun. Oh. Bila harga turun, kita akan kawal inflasi. Oh. Bila harga naik, kita akan kawal deflasi sebab kegiatan ekonomi akan dapat dijalankan dengan lebih baik bila harga naik. Okey okay, itu melalui cukai sama hmm. juga untuk um, dasar apa saya untuk kita tukar definisi perbelanjaan, perbelanjaan kerajaan. Ya? kerajaan. Okey, Karina okay, letak aja eh, cikgu. Ya betul Ha, kita dah faham ya adik-adik tentang bagaimana uh, inflasi dan deflasi ini terhadap cukai, hmm. ini perbelanjaan kerajaan. Bagaimana cikgu? Okey, untuk perbelanjaan kerajaan pula, dia terbalik je daripada cukai. Kita hmm. turunkan ha, dia terbalikkan macam okay. tu sahaja. Kita turunkan uh, ak berlaku sewaktu. ah terbalik kesan ah. dia akan jadi sama kesan sama yeah. cuma kita nak pastikan sama ada dia naik atau ah, dia turunkan yeah. apa yang kerajaan kena buat okay. so bila berlaku uh, deflasi kerajaan kena naikkan perbelanjaan, perbelanjaan supaya dia dapat menjalankan projek-projek pembangunan jadi adalah peluang pekerjaan so pendapatan boleh guna meningkat hmm. permintaan meningkat dan tingkat harga umum akan hmm. meningkat Okay. semasa inflasi hmm. diturunkan um turunkan perbelanjaan kerajaan, kerajaan akan menyebabkan pendapatan boleh guna menurun, permintaan agregat menurun dan tingkat harga akan menurun. akan mengawal inflasi. Okay. So, kita tengok yang seterusnya. Uh -huh. Kita yang melalui lima alat lagi yang lain. Okey. Ini okay. dasar kewangan ni, cikgu. Yang ni tadi adalah dasar fiskal. Sekarang tadi dasar fiskal okay. dan yang ni dasar kewangan. Rizab berkanun. Okay. Kita tengok Aa. rizab berkanun, okey. Okey. Rizab berkanun so apa ni kita nak buat dengan rizab berkanun so berlaku inflasi dan juga berlaku deflasi okey sama juga bila berlaku rizab berkanun bila berlaku deflasi kita kena naikkan eh saya terbunkan saya okay. terkejut dah lupa je golah lama inflasi, tak belajar. Inflasi kita kena naikkan. naikkan. Okey, saya terbalik. Ya. Okey, faham. Ha. Hmm. Okey. Jadi, maksudnya semasa deflasi kerajaan akan menurunkan rizab berkanun. Hmm. Baik, faham? Okey, so kes tadi samalah. Kita tengok sekarang seterusnya kepada untuk rizab berkanun dan rizab tunai sama je. Okey. Okey, so, kita terus kepada kadar faedah. Okey. Kadar faedah. Mm -mm. Kadar faedah, apa kita nak buat dengan kadar faedah? Bila berlaku inflasi kita nak buat apa? Inflasi. Ya. Uh, inflasi kita naikkan. Ya, inflasi oh, kita naikkan Itu kita payah ubahlah. Sama okay. kita naikkan. Ni memang ada faedah berlaku inflasi turunkan kadar faedah berlaku, okay. uh, Kada faedah berlaku di deflasi. Okay. Okey surat jaminan kerajaan. Hmm, surat jaminan kerajaan. So apa nak buat dengan surat jaminan kerajaan? Okey yang ini sama nak jual ataupun nak membeli. Okey. Oh ke okay. bila berlaku inflasi kita nak jual ke kita nak beli uh, semasa inflasi kita jual eh e betul eh ya betul jadi masa berlaku inflasi kita, kita jual, jual surat jaminan kerajaan masa berlaku deflasi kita, kita be beli, beli. Okay, faham so, Kesan dia akan jadi macam tetap tu tetap sama tetap sama ah, okey okay, seterusnya kita hmm. nak okey so kita hmm. akan tengok yang seterusnya Cikgu. Yang seterusnya yang, seterusnya, yang terakhir. Okey, okay, syarat sewa beli. Ha. Okey, syarat sewa beli nak ketatkan ke nak longgarkan? Sewaktu so, so inflasi ke deflasi Cikgu? Inflasi Goh? kita kita ketatkan. Yes. Yeah. Uh, supaya kuasa membeli kurang. Ya. Yeah. Uh, semua orang dapat menyimpan duit. Ya, yeah, sebab tak boleh buat <laughs> di, di, syarat yang ketat tak boleh nak buat. Sinjama. Baik, faham. Okey, itu adalah hmm. yang perlu dilakukan oleh kerajaan Aha. untuk mengawal inflasi dan juga deflasi. Okey, Okey, faham cikgu. Seterusnya apa yang kita nak kongsikan lagi dengan murid-murid cikgu? Sebab dekat Kak Rina ni ada tentang kegiatan ekonomi. Okey, sebenarnya ha. kita patutnya kat sini kegiatan ekonomi akan uh, berubah jugaklah. Ha, apa akan so, jadi dengan kegiatan okay, ekonomi bila cikgu? Bila sebenarnya bila contoh kat sinilah. Uh -huh. okay, bila kita melonggarkan syarat uh, sewa beli, uh -huh. okey. So akan menyebabkan okay, apa syarat tu dulu sebenarnya? Syarat tu ialah kita uh, ting, uh, panjangkan tempoh ah betul tempoh pinjaman ha dikelonggarkan kita uh, panjangkan betul okay. ha itu Aha. antara syarat yang ada dalam sewa beli so hmm. akan menyebabkan um, uh, pinjaman bertambah Okey. Okay, pinjaman bertambah. Uh -huh. So dia menggalakkan kegiatan ekonomi. Wah, ha. So uh -huh. ada orang ada kuasa beli eh, uh, ini akan menyebabkan firma uh, uh, si dapat mengeluarkan barang dengan lebih baiklah. Uh -huh. ah, kalau okay. kalau syarat sewa beli diketatkan, maksudnya tempoh pinjaman itu dipendekkan. Yeah. Sebenarnya situasi apa yang berlaku cikgu? Inflasi ke deflasi? Kalau diketatkan inflasilah. Inflasi. Kita nak kawal inflasi. Sebab kita kalau nak kurangkan permintaan. Okey, faham. Konsep dia mudah sebenarnya. Ya. Kena faham dari segi situasi inflasi itu bagaimana hmm. dan juga deflasi. Ya. Lepas tu baru kita dapat uh, buat bahawa dalam sesuatu situasi tu sama ada kita nak naikkan atau turunkan mm -hmm. nak ketatkan ataupun longgarkan betul wah senang sangat uh, cikgu, kan, cikgu hari ini. Cikgu, cikgu, cikgu dah rina bukan ah. saya dah boleh ambil SPM oh. balik. <laughs> okey cikgu kita nak berehat sekali lagi sebab kita nak bagi adik-adik uh, kita orang kata uh, minum air dulu ke kan relax kejap sebab sekepali nanti ada aktiviti menarik yang cikgu akan lakukan betul cikgu InsyaAllah. Okey, adik-adik. Kita berehat kembali lagi dalam mahir at Didik TV KPM. adik-adik. Kembali lagi kita bersama di dalam Mahir at Didik TV KPM. Dan di penghujung segmen ini, Cikgu Muspira yang pastinya adik-adik kita pun dah dapat pemahaman yang cukup jelas berkenaan dengan mata pelajaran ekonomi dengan topik kita alat dasar ekonomi. Okey Cikgu, kita nak buat ulang kaji boleh? Boleh. Ah, ha, berkenaan dengan apa yang kita belajar tadi adik-adik di awal siaran tadi, Cikgu Muspira akan terangkan kembali. Silakan Cikgu. Okey, murid-murid. Um, Okey kalau murid-murid dapat uh, ikuti betul-betul pembelajaran tadi uh -huh. okey sebenarnya tak susah sebenarnya mudah je uh -huh. okey kita perlu faham apa maksud setiap alat tu okey okay. lepas tu kita tahu apa yang kaitannya dengan uh, kesannya apabila kita menaikkan ataupun menurunkan uh -huh. tindakan tu apa kesan kepada permintaan okay. yang keyword key dia tu ialah Permintaan. Mm -hmm. Kalau permintaan meningkat, sebenarnya kita nak kawal deflasi. Kalau uh, kita laksanakan itu mempengaruhi pen uh, permintaan itu menyebabkan pen, permintaan menurun. Sebenarnya kita nak kurangkan permintaan, jadi kita nak kawal inflasi. inflasi. Itu je mm -hmm. sebenarnya. Okey, saya saya kat sini saya nak bagi satu um, orang kata um, tips tips lah mm -hmm. ha, macam mana nak ingat untuk alat dasar fiskal. Okay. Kalau nak kawal inflasi kita ingat satu je tak perlu ingat dua-dua. Uh, Nanti -dua. ingat satu je. Hmm. Kita ingat bila nak kawal inflasi kita kena naikkan. Okey, okay. bila kawal inflasi semua kita kena naikkan. Hmm. Okey, naikkan kadar cukai dan perbelanjaan kena turunkan. Dia terbalik. Hmm. Kalau uh, eh, cukai naik perbelanjaan kena turunkan. Okay. Ha, dan nak kawal deflasi ataupun kemelesetan ekonomi itu pula mm -hmm. kita turunkan cukai dan perbelanjaan kena naikkan terbalik juga. Terbalik juga. Ha, itu untuk dasar fiskal. Okay. Tapi untuk dasar kewangan pula mm -hmm. saya ada tip uh, kalau murid-murid boleh ingat macam mana orang main saham. Mm. Okey orang main saham dia akan beli saham bila saham naik harga. Karina Betul tak Eh, beli pula sorry sorry dia akan jual. ah jual bila saham naik harga bila kan? saham turun kita beli ya ah, jadi okay. dia punya eh, dia punya tip kat sini bila nak kawal inflasi kita akan naik naik eh, maksudnya dia kata naik naik naik, naik uh, jual ketat ah, maksud tu oh naikkan kadar rizab berkanun, naikkan kadar rizab uh, tunai uh, naikkan kadar faedah, faedah kita ketai uh, sewa beli jual juga? ha jual okay. surat jaminan, jaminan kerajaan. dan bila kita jual poket kita ketat ah. duit banyak ha okay. jadi ketat syarat sewa, jual, beli. syarat sewa beli okey faham ha, tu tip untuk ingatlah Aha. ha so macam orang main saham okey okay. okay, terbalikkah kalau dah turun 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 beli longgar. Okay, kita akan faham? beli saham pada harga murah. Untuk beli-beli itu, kita nak kawal deflasi ataupun kita panggil kemeletetan ekonomi. Okey, hmm. baiklah. Cukup jelas. Hari ini tipsnya pun sangat mudah. Harapan Kak Rina agar murid-murid semua dapat faham tentang alat dasar ekonomi yang kita belajar ni hmm. dengan tips yang diterangkan oleh Cikgu Musfira. Kalau dapat tips tu Cikgu? Confirm. Boleh jawab ya, soalan. Ya, waktu Asia bingat orang misah. Baik, apapun. Sekali lagi, saya nak ucapkan terima kasih kepada Cikgu Musfira Ahmad Salim... ...dari Sekolah Menengah Kebangsaan Pendidikan Khas Tapak Kuala Lumpur. Juga bersama dengan kita Cikgu Kulina dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sultan Abdul Samad... Petaling Jaya yang merupakan guru bahasa isyarat kita pada hari ini. Terima kasih banyak-banyak Cikgu atas ilmu yang dicurahkan pada hari ini. Mudah-mudahan dapat memberi manfaat kepada murid-murid yang sedang menonton... Mahir at Didik TV KPM ketika ini jangan terus uh, biarkan diri anda dengan pelbagai masalah COVID-19 yang melanda ketika ini adik-adik pastikan sentiasa menjaga SOP terus kekal berada di rumah jumpa lagi Assalamualaikum bye, bye.